juga. Lepas tu Nugget 2 masuk ke kawasan JGCC. Alright. Let's go. Alright. Okay, bye. Dulu pernah terjebak ke? Okay. Ada resiamu ke? Tapi orang memang ni dah pergi launching lah kot, yang MACD launching. Ada resiamu lah ni. Alright. Ya. Okay. Bye bye. Hebat ni. Ada resiamu. Buka ke? Resiamu, resiamu. Ada apa MACD ni? Dina dia. Oh, resiamu. Okay. Boleh minum siamu kat sini. Taman Merdeka. Okay, tadi putus kejap. Jadi kau akan ada part 1, part 2. Sebab memori aku full. Aku cerita pasal memori telefon, tiba-tiba dah blank. Sebab aku baru install balik game 4G. Game 4G ni dia ambil 10GB RAM. 10GB RAM pula, 10GB kau punya benda tu, kau punya memori. Haa, tu tu ialah Camp Sultan Ibrahim, Johor Military Force. Right. Dia tengah ronda beli McDonald's. Sana pun ada. Mana? Kat jalan pergi ke Paradigm. Jam. Jam. Kan kita daripada pada hidung tu. Di depan tu jam. Enggak, jam kat sini lah. Masuk MACD tepi ni tadi. Pergi MACD tepi stadium. Nah, jam juga. Mendapat salah jalan. Ikut jalan semak ni. Tengok viral, tengok tangkap. Barulah Alex Hero viral. Kan? Sebab korang dah nak subscribe, subscribe cepat. Subscribe cepat channel aku. Tinggal komen dengan share. Okay. Aku nak pergi ke McDonald's sekarang. Dekat taman sana tak ada McDonald's? Mana? Mana baru udah tu? Mana ada? Ha? Bukan belakang? Oh, tak ada. KFC. Kalau Mahala Paradigm tu jam lah. Ya, tadi tu kita dah terlibat tadi jam. Ha? Ini bukan. Cuci kereta sana. Ya ke? Ya, sana. Ni Mahala Paradigm ke? Ya. Oh. Ni bukan Mahala ke pusat bandar je Johor? Ni nak pergi ke Highway Skudai je lah. Ya. Memanglah dia akan jumpa juga pun. Tapi tak tahulah. Mana pula jumpa ya? Tak, kalau nak ke Paradigm tu tak jam pun tak? Tak jam. Di Paradigm tu terus lah. Terus jalan ni ke? Paradigm pula sana. Oh, ni jalan balik dah? Ya. Jangan percaya. Habis ni aku kerti sangat Johor pun. Dia acah-acah kan. Kejap lagi. Kiri tiba-tiba. Baik tak accident aku. Aku kena-kena fikir dengan waras. Sekarang dia cakap, kiri. Aku kena berfikir dengan waras. Baru aku buat tindakan. Dah dua kali, tiga kali dah salah. Termasuk lah tadi. Aku nak ambil kereta tu, aku nak ke kiri. Dia kata, kanan! Jadi kau kena berfikir dengan waras juga. Yang ikut sangat. Tapi jalan ni aku memang tak tahu kat mana. Cuma yang tu, Batak. Hah? Ya. Stan Fatimah. Sekolah. Batak depan tadi. Ni mungkin tahu kan ni, macam area-area rumah dia. Oh ni Kelab Goh dulu kan? Ya, bawahnya kita dah. Dulu aku selalu pergi Kelab Goh ni. Masa aku main goh, gila-gila main goh tu. Mengikut Haji Basirun, semua pegawai BPD kena main goh tu. Tak pasal-pasal aku main goh. Buat lalu, ada McDonald's. Masuk. Aku pun main lah goh, belilah. Buat loan tu, bayar rakyat. Beli set golf ni apa ni? Rumah ke? Oh, saya kala ni. Ada pun McDonald's lagi guys. Aku pun seriously tak tahu ni jalan mana pun. Ada drive-thru tak McDonald's? Ha? Ada drive-thru tak? Ada.
Ni apa hal lah jalan kaki tempat orang dari terung. Mesti dia suruh ke depan. Nampak? Nampak, nampak, nampak. Dia scan. Tunjuk kat sini. Haa. Nak order apa? Mac chicken? Hai, petang. Ya, hak petang. Mac chicken asal ala kat? Ala kat? Dua. Berapa? Dua. Ada tambah lain? Fish fillet ada tak? Ada. Saya ala kat? Ala kat juga. Ala kat? Satu. Ada tambah lain? Satu. Lepas tu chicken nugget. Chicken nugget? Chicken nugget nak dua. Nugget 6, 9, 20? 9. Tapi nak dua. 9. Ala kat set? 20. Nugget 20. Boleh. Ada tambah lain? Ala kat dia bukan set. Ada tambah lain? Price? Large? Sorry. Fresh last 2. Fresh last 2. Twister biasa. Kan. French fry. French fries kata dia. Biasa ah. Ha, biasa. Boleh sama lain. 2 tau large. Betul. Betul. Ada sama lain. Pas ayam ada original tak? Ayam ada original ke dik? Sama ayam kita tengah hold. Kita tak boleh nak jual sebab ayam tengah masak. Okey. Tambah Mac chicken satu tadi. Tambah lain. Mac chicken satu. Tambah satu lagi. Tambah satu lagi. Mac chicken total 3. Okey. Betul. Betul. Ada tambah lain. Tambah Big Mac satu dek. Big Mac ala kat set. Ala kat. Ala kat. Dek tukar. Tukar set. Boleh. Tukar air kopi. Air kopi. Kopi apa tu? Kopi panas latte. Suam lah, suam. Eh? Suam. Lepas tu... Dia pakai misi, bang. Okey, baik. Ada tambah lain? GCB. GCB saya ala kat? Ala kat. Ala kat. Ada tambah lain? Tambah kopi dah. Tambah kopi. Tambah kopi. Nak jadi kaset ke nak tambah? Jadi kaset lah. Jadi kaset eh? Haa. Latte juga. Latte. Latte panas sejuk? Panas. Panas. Sekejap ya. Tak ada Happy Meal eh? Budak-budak tu ambil. Jangan bang. Mak dah ada nugget dengan. Lepas tu ada bubur. Bubur kat rumah. Saya kita dengan apple pie boleh? Ha? Saya kita dengan apple pie GCB. Aha. Boleh eh? Boleh. Air tukar hot latte ada tambah lain? Tak ada. Saya repeat order kejap boleh? Boleh. 3 Mac chicken ala kat, 1 filet office, 1 nugget 20, 2 large fry ala kat, 1 Big Mac air latte, 1 GCB apple pie latte. Betul? Betul. Baik, terima kasih. 109.08. Kadang-kadang murah ya kalau beli gini. Duit? Dek, teh. Set teh. Dia bagi isi. Isi. Terima kasih. Kuang. Allah, sini tak McDonald's ni tak ada orang sangat. Awal lagi. Batu punya kalau kadang-kadang untung tak beli set ni. Kadang-kadang semalam bukan KFC tu rugi rasa sempat. No? Set kan. Oh, dia dah order pakai benda tu. Pula reti nak tak boleh alakat pakai benda tu. Itu apa Halim beli pakai app lagi murah. McDonald's ni. RM7, RM8, RM7. Tapi nak kena reti lah pula pakai app dia tu. Canggih, guys.
Jadi makan malam kita hari ini berharga RM115. Syazni bayar, okey. Syazni kaya. Syazni kaya, amin, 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 amin. Amin. Cakap. Cakap slow, tak kaya. Amin. Dia buat aku macam ni, okay guys. Memang rasa apa bila bini kau buat macam tu. Lepas tu kau tengok muka, dia ingat dia okay sangat. Mini Cooper Singapura lalu. Habis. Lagi. Lagi. Ingat bila. Wow. Depan tu kalau kita ada Starbucks kan. Depan. Baik. Depan ni ada Starbucks ke? Depan ni Starbucks? Starbucks? Ah, bukan? Tak ada. Tak ada. Susah. Masih set lagi. Starbucks tak ada. Nyamuk lah. Lagi mana letak nyamuk kat McDonald's. Nah, boleh pegang? Tak ada tempat letak dia. Ambil lah nyamuk. Nah, tak dalam lubang. Nyamuk. Cizu di Mac. Wah, perempuan bawa ganas. V-Cross 3.0 ke? Aduh, mana ni? Macam mana V-Cross 3.0 ni? Tapi kita dah dapat air kopi latte dari McDonald's. Jadi tak payah pergi lah Starbucks. Benarnya tak jumpa. Tak tahu jalan ni. Aku main cacah je masuk dan tak tahu dah jalan ni nak balik rumah mak mentua aku kat mana. Ah, ni suka dia kiri kot. Bukan? Tu. Bangunan ni. Tu macam mana tu? Macam mana? Oh, ni abang kata ada Selcom tu. Jadi kita U-turn ikut bawah ah ataupun kita pergi ikut Angsana eh. Masuk ikut Angsana eh. Sini memang tak ada keluar ni eh. Ke bawah ni ada U-turn. Tak ingat. Tak ada dah rasanya. Belakang tadi kalau ada. Ada ada tadi U-turn. Dia tak ada, tak ada, tak ada. Kalau dulu ada jalan kecil bawah tu. Melate lagi, ada Melate. Depan Bandar Baru Uda, tapi parking susah ah macam ni. Mana? Dia boleh pusing ke sana. Naik ni. Bukan ya. Tu lah, suku dah kiri. Kanan ni mana? Ni patah balik. Sultan Aminah. Naik ke RTM tu. Boleh ke tadi naik ke RTM tu? Kita sampai kat jalan belakang tu. Lalu kita akan ikut suku dah kiri. Oh, tu pergi yang sana. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita ikut yang jalan ni. Kita U-turn kat situ. Makanan dah beli tak apa dah. Nak balik bawah ni pun pukul 6. Ha. Kita jalan dulu. Kita tak nak jalan lah. Tak nak jalan lah. Tak nak saya balik dulu lah. Biar hantar saya. Waktu saya akan buat video, okay? Johor. Happy je kalau dapat keluar seorang-seorang.
Dia marah ke? Dia marah. Tu sana. Oh, jalan ni yang cari tadi. Ha ni, ni tunjuk. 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 Masuk. Tak payahlah masuk. Tunjuk sudahlah. Eh. Nak masuk. Dia pula. Nak masuk rumah orang pula dah. Mas tunjuk, tunjuk, tunjuk. Dia wala apa dia orang dah tahu. Oh, nyamuk ni memang macam ni. Oh, tulah dia cakap dia nyamuk. Dia dah terjun dia macam ni. Dah gigitlah pun tadi. Ah, udara ni. Okey. Ah, dapat darah lagi. Tu baru libas nyamuk. Kau bayang dia lempang kau dulu. Ha, tentulah. Darah. Okey. Kau kan mesti tisu basah tak ada. Tisu basah pula. Sekudai kiri, sekudai kiri tangan. Cek kiri. Terios ke kembara jet tinggi tayar MT 80 kita akan ikut sini nyawan dalam balik awal lagi pusing dulu ada Suzu kat sini. Uish, Volkswagen kan. Oh, dia buat color-color. Dia cat-cat. Oh ni kedai motor. Oh, kedai motor lagi. Aduh, gatal tu. Kau meronda di sini. Kedai-kedai. Eh, dulu ya Allah kedai ni dah tak ada dah ya. Dulu hebat gila kedai ni kan. Penuh motor, kita pernah tengok. Dia ada tepi ni. Oh, tinggal ni je dah. Masya Allah, teruk bisnes eh? Rasa kedai dia penuh ni. Hotel ada ke tak? Hotel ni tak aku menyumpah. Zam burger beli. Ha, ambil ke Zam burger juga. Kaya Zam burger. Okay, banyak hotel dia. Kita kena belajar macam Zam burger. Main tukar nak jual kereta. Main sini main tukar. Senang bawa kereta korang main tukar. Sharvi main tukar ni kadang-kadang mahal juga ambil. Oh. Wah, jalan ni suspense sikit. Kena hati-hati. Kalau tak hati-hati, korang akan dapat penyakit. Jalan ni bahaya. Gatal nyamuk. Nyamuk tu gigit tadi. Kenapa kau gigi aku nyamuk? Kita kena naik atas ni pergi ke yang sana. Dah. Tak nak lah, kita layan jam lah pergi Paradigm. Ha? Tak nak lah, pergi layan jam. Pergi Paradigm. Pergi mana? Pergi yang sana? Sana. Ini aku ingat dia pandai sangat jalan ke. Aku lebih pandai sebenarnya lepas pada terowong baru ke kiri. Dia boleh kata sini tadi. Boleh juga. Tak boleh. Percayalah. Tu pergi ke rumah kampung. Ha, nampak? Tu dia pergi sana ke kampung. Ya punah dah pergi kampung jumpa skandal. Tak apa kereta lama-lama ni. Tak nak jual ke kereta ni? Aduh, jual bersih buruk. Kita ambil bang sebiji 800. Ah, 200 saya punya untung. Ingat Sami yang buat duit. Kami buat duit ke? 200 saya punya. Okey. Oh, ni straight kot. Sebab kita nak ke kalau sana untuk ke sana. Tak tahu. Tapi selamat makanan dalam kereta tinggal. Wah, takut rasa cukup pula. Hantar makanan dulu. Hantar balik dulu, gian sana. Gian sana. Ha? Boleh. Tapi dah nak suku. Awal lagi ya?
kalau masuk dalam sejam ke. Ha. Okey. Makanan hantar dulu lah. Sian dia orang lapar. Makan dulu. Kenapa fries dekat McDonald's tak pakai fries KFC? Sedapnya. Ke kanan pusing. Oh, dia kena makan ni. Oh. Tu aku tak tanya tu nombor ke motor. Jawab. Oh, sini dia buka pameran. Hoolah. Craft sini. Ha oh. Dengan 12 lah. Oh, kita yang kita lagi dulu. Dah besar dah kedai nasi ni. Ni yang mak cakap kot ya. Dulu kecil je. Not capture. TCE. Buaya keladi dah nampak macam buaya dah jauh. Macam buaya berlawan-lawan. Keladi merah.
Bandar Baru Udang. Masjid Jamek Bandar Baru Udang. Projek ni ada pusat dialisis siap. Tekan masuk kanan. Oi, dia berhenti pula. Bagi kita lalu ke, okay? Dia nampak pegang kamera. Atau dia nampak LA Hero. Okey, korang jangan lupa subscribe. Orang Johor semua jangan lupa subscribe. Subscribe. Eh, tutup kan? Ni tutup. Kita delivery tu makanan. Ini dewan perdana PIBG SMK Bandar Baru Udang. Ya. Habis minyak kereta abah ni. Ni seminyak balik. Molek kat sana. Wah, siapa jogging? Eh, ada Pak Haji ni. Yang rumah hujung belah sana tu. Kereta banyak. Bukan. Lain. Oh, ni adalah D-Mac yang handsome. Kilat sekarang. Walaupun kemik-kemik, dia tetap handsome. Eh, alung keluar. Rumah aku hantar makanan jap. Bibi punya nak tak payah ke? Saya nak buat. Saya nak buat ke? Bibi punya tu? Bibi punya tu? Bawa tu. Dia boleh makan tepi pantai. Dia tinggi Big Mac dan kotak biasa. Ya, jadi sos sikit. Dengan tisu tu ambil. Tak ada kelisah dengan tisu. Sekarang betul labu atau tak ada kelisah. Tisu tak ada. Tisu tak ada. Tisu tak ada. Jadi dia bagi satu tisu. Dia tutup tu. McDonald tadi kedekut lagi, okay? Tisu dia bagi satu je. Dia akan menyesal. McDonald tu akan menyesal, ha. Sebab kita tengah buat video. Dia boleh bagi satu je tisu. Kita nak tisu banyak. Dia bagi satu. Adik nak berenang mana pula adik tu? Bawa ni siap. Google. Di dalam dada kita masih besar. Siapa ya? Si ada sisa cinta berakhir sampai lama nak bini aku ni.
harapkan. Masjid tau. Eh, hidup lampu pula. Tak rasa. Hidup lampu pula, guys. Alamak, bini aku lambat lah, guys. Korang dah boring kan tengok, tengok ni. Tengok radio. Kita akan jalan di plaza sana. Tengok plaza sana macam mana. Lama apa pula dia bincang. Penat ini. Haa. Belum jual es krim ni macam ni. Belum jual es krim. Kering, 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 kering. Oh. Macam paksa ke dia. Macam paksa orang beli pula kan. Tapi yalah dia cari rezeki cara dia macam tu lah. Nampak. Agak dia nampak pagar tu buka ada budak-budak kan. Kering, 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 kering. Rupanya budak-budak tu lari ke nampak dia budak tu lari yang baru keluar balik ada tu ha oh, keluar balik lah. Budak pun tahu lari tapi yalah dah dia cari rezeki macam tu susah guys cari rezeki macam-macam cara orang buat untuk terus hidup jadi kita yang mudah dapat rezeki kongsilah dengan orang yang susah dapat rezeki. Kerana dalam rezeki kita tu ada rezeki orang lain. Jadi korang jangan malas-malas, rajin. Buat sesuatu usaha dan berusaha lah terus. Ya Allah langgar budak. Budak ni buat basikal. Adik dia langgar pula. Dia langgar-langgar lagi. Dia main berlanggar-langgar berdua pula, bertiga. Pegang-pegang apa tu. Bahaya kan apa ni? Yang basikal jalan ni sibuk juga lah. Boleh dikatakan busy always. Mak kau? Hmm? Mak cakap apa? Mak kira boleh sabun masuk badan, body wash. Nak pergi sana ke? Tak payahlah dulu. Ha? Tak payahlah kot. Tak payah. Situ ada apa? Ada apa? Carnival tak apa? Craft. Tak payah pergi? Tak payahlah kot. Pergi Paradigm lah. Tak nak lah, jam. Pas tu nak pergi mana? Balik. Sekarang. Ni dah ambil lah. Tak pernah. Sekarang boleh masuk balik dalam. Pergilah sana. Masuk size sikit. Ni tak ada size langsung.
terbaring je. Besar ke bontot je Nur Sazni. Membesar kongkok. Mak engkau boleh jalan lah. Cik baik tak meninggal dia. Yang dia terberek-berek. Mengapa dia? Orang tu boleh jalan. Sebab dari sini memang tak ada traffic light. RM60,000 semua mula aku kahwin. Sekarang tak tahu apa harga. RM60,000 lah. Dua bilik. Masa kita ha? Bilik. Yang tengok tu dua bilik bukan yang ni aku. Yang aku tengok tu dua bilik iklan ni. Kat sini tu. Tempat lain. Tapi kawasan-kawasan ni. Sekarang aku rasa dah harga berapa? Ratus-ratus ribu lah kak. Alah beli dulu dah jadi duit. Duit. Tapi dulu sibuk nak buat kereta, nak modify kereta, menyolek kereta, alah kereta pun jual. Apa dah boleh lah. Biarlah ni semua rezeki. Rezeki orang lain-lain mana dia tahu. Mana tahu buat video YouTube meletup-letup pula. Ha, YouTube bagi duit banyak ke. Nampak dah naik sikit lah gaji tu. Dia semangat sekarang ni. Nak buat video 2-3 jam. Memori pula penuh. Aduh. Kita akan cari lagi telefon lagi. 512. Memori ni betul lah. Memori daun kelapa. Ada apa yang penuh? Entah. Cari iPhone 13512. Oh, okey lah. 13 yang kecil okey lah. Janji 512. Alah, tak ada tersenggur kot. Beranjak tengah ni. Tengok tersenggur dalam. Orang pakai tersenggur dah kan? Tak pasti pula. Lama tak. Parking tunai. Tak parking tanpa tunai. Perikat tak macam ni. Okey. Duit habis dah. Bayar untuk kereta ni. 150. Bala. 2 bulan tak pasal. Tak tahu lebih 2 bulan. Tak lah. Rasanya macam. Lama agak lah. Tak ada duit nak pasal. Bih nak basuh hujan, basuh hujan eh. Lepas tu D-Mac ni memang handsome pun kalau tak basuh.
balance ke? Tak tahu balance. Balance tak ada. Berdengung, pecah biji mata. Naik kawasan atas pagi ni. Parking dia dari dulu macam ni lah. Dah 10 tahun aku kahwin. 10 tahun lah balik Johor pergi macam ni lah. Ayo masuk. Tapi kalau kita nak keluar ke Singapura, kita kena isi borang keluar negara kan? Mana pun. Sekarang ni lagi straight lah. Sebab? Tak lah. Hari tu apa? Fikri, isteri Fikri dan isteri yang pergi Thailand kan? Nah. Roommate jugalah. Okey, Mekah pun sama. Ya. Kena 3 bulan sebelum lah sekarang. Oh. Mana pula kita tahu ke? Yalah, tarik surat tu kau. Tarik mohon. Minta kan JPN ni kan? Tak tahu. Wow, bumper besi Toyota Hilux. Bagilah satu kekosongan untuk Tuhan hamba. Ya Allah, bayar parking. Ya Allah, ya Tuhan ku. Bocor ke lah Irawa cik kak ni? Tukar tayar HRV. Ya Allah, rajinnya. Oh. Oh, ada cik abang dia. Tapi yalah, panggil kedai lah. Rajin dia. Kalau kita memang tak lah nak jet. Tak larat Din. Tapi dah lewat kedai apa. Atau pam tu bagus eh. Macam kereta akak ada tu. Pam dulu. Ada orang kata je. Ha? Okay. Sini boleh harap? Main biji. Main biji. Cau tu. Jom deh. Masuk bazar sana. Kan tengok keadaan dalam angsana. Sudah lama tak tengok. Berapa bulan lah kat pergi? 5 bulan. 6 bulan. Ada ni kan emas kan? Oh. Yang nak sudah lah sangat. Orang tanya ada ke tak. Nak bukan?
buangkan. Lantak kau lah tengok mulut tu. Ni. Kenapa orang pening kan? Nak lelap lain. Dah. Kita pergi Plaza Ansana. Jadi jadi kamera kita. Kita pergi Plaza Ansana sekarang ni. Kita di jalan tempat parking. Jom. Aduh. Tergegar. Asyik korang. Tergegar sikit. Pentok apps masuk jumpa DIY DIY. Oh, ada kedai kamera. Beli kamera ni cahaya ke? Tapi payah nak share video ni. Ni kan boleh beli sabun lah. Ada jual sabun kan? Hah? Setakat tak ada. Ada ni. Shokubutsu. Kita tengok dulu. Wih, besar lah ya. Oh, nampak. Besar lagi. Mr. Dollar. Ingat apa situ? Semua RM2. Oh, ni kedai RM2. Kedai RM2 ke? RM5. RM5, RM2. Wah. Barang kereta. Pengejar impian. Pengejar impian. Fishing. Tak ada lah, siapa? Sabun, sabun, slipper, mainan, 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 itu. Wah, RM7, murah. Ambil satu. Tak ada kereta. Kereta di Mac. Kereta di Mac busuk. Tak akan wangi kan dia. Ni kot sabun.
Dong ni sabun mandi. Saya sabun mandi. Sabun mandi. Ni sabun cuci. Oh, cuci pinggan. Dia ada jenama lain. Ada? Dia ada jenama. Dia ada tapi bukan jenama yang mak nak Ashoka Boxer tu. Mak dah dalam paket je. Mak nak refill dalam paket. Oh, mungkin boleh tengok dekat ni je kot. Dekat Q&Q. Tapi ni RM7 murah kan nak? Sini ada? Oh ni kot. Shokubutsu, Shokubutsu. Tak ada kan? Tak ada, jom. Jom, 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 jom. Jom, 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 jom. Bear ke dah? Oh. Semua ada. Apa kau nak semua ada. Semua ada. Semua ada. Apa kau nak? Lagi. Kau nak apa? RM7. Contact loss. Contactless. Asyik. Argentina le. Argentina je si. Wah. Nampak kamera-kamera. Oi, tutup. Raya. Cuti raya. Aku lepas beli perfume kat sini, accident kereta, okay? Reverse. Reverse kereta perdana. Sibuk cium sambil reverse. Boom, sini. Buat apa nak? Bondi. Oh, Samsung. Samsung. Telefon lipat-lipat. Mahal. Besar kamera. Sab, sab, sab. Sab, sab, sab. Sab, sab. Sab. Gadget shop. Banyak kedai baru dah dalam ni. Dah macam-macam kedai baru dah. Ada gadget shop. Jual gadget-gadget. Ha? Apa? Dia sampai pergi ke? Ha. Kita tengok PJ hobi. Wah, macam-macam kedai. Ada spa, okey. Kaki spa. Saya pakai. Macam kopiah. Kopiah, kopiah. Ini topiah. Oh, kopiah ni macam ni. Loh, cik. Bukannya? Ada yang saya besar ni, dek? Oh, ya? Yeah. Boleh try? Saya nak try kalau yang belakang ni? Nak yang belakang. Jahat. Nak yang belakang tu. Ah. Anda. Bukannya? Kita akan try. Berapa ringgit ni, dek? RM15. Oloh ketat.
Ha? Tak. Biru adik ni? Biru. Oh, biru dekat eh. Oh, ni besar sikit. Betul. Ha? Ha? Apa ringgit? Ah, oh, boleh. RM20 ke? Dia apa aku? Oh, isah rasa. Nampak akhirat. Nak suruh warna apa? Blue black. Ha? Blue black satu dek. Oh, sejuknya dek. Sesejuk wajah dek. Oh, nampak. Okay. Pitching light tu okey. Boleh potong ni dek? Nak yang saya ambil yang barulah. Oh, ni bukan. Okay. Tapi kan kecil pula. Dia try dia. InsyaAllah. Nampak akhirat lagi. Handsome. Rasa nak pergi masjid dah. Oh, okey. Adik nama pandai lagi. Ha. Okay. Cuba buang. Buanglah. Ada, ada, ada. Hahaha. Okey, mantap. Thank you. Sama-sama, Mas. Jom. Saya rasa akhirat dah dekat. Ha? Tak nampak air lah. Tengok topi. Ha? Ha? Tiga apa? Sejuk lah. Topi ni tak nampak kalimah la ilaha illallah kat kepala kita. Jom kita kita nak. Jadi saya nak tiga kata ni. Nak tiga siapa? Nak tiga siapa? Nak tiga. Oh. Dah kalau kita pakai kopi ah, pegang kamera orang tak nampak kita jahat sangat. Pakai topi nampak jahat lagi. Datang. Banyak mainan lagi. Ha. Oh. Dijual mainan. Satu sikit. Tengok. Kedai-kedai ni. Oh. Ih, banyak ah kedai topi ni. Oh, kalau korang cari kat sana memang macam-macam ada ni. Kalau rumah lah bila lawa. Tapi ada set juga. Stiker belakang ni mat dah cabut. Tak ada stiker yang baik. Saya nak stiker ayah Skoda. Jom. Dina Ibrahim. Dek Dina just put yang sepupu aku. Siap mengantin. Nak kahwin satu lagi boleh. Ya? Okay. Impian. Ada bank kat dalam ni. Bawah di bank. Ha? Ha? Dah? Hutang bank Islam. Tak macam bank Islam. Banyak kedai baju kau boleh cetak tu. Boleh buat gambar-gambar. Tahu gambar apa yang kau nak pun boleh buat. Mari kita jalan-jalan. Ronde-ronde. Kalau pakai kopi, awak suruh mengaji je mana? Tak apa lagi. Abang baru belajar pakai kopi. Datang si Walid tu tebuk apa? Al-Quran lah.
Ah, meninggal. Kan ada yang jenis tanya Al-Quran, so sambung surah tu ke? Meninggal. Suruh bini saya. Dah. Kedai. Ui, banyak lah kedai agama-agama. Macam pergi umrah lah. Pergi Angsan lah. Oh. Nak pergi? Macam-macam dia. Baju RM9, RM12, RM50. Oh, bawa. Islamik lah. Angsan lah. Plaza Angsan. Kedai kacak apa dia? Ini kedai kacak. Kedai kacak ni. Kacak. Kedai ni kau auto kacak. Pergi je kacak. Oh. Auto kacak. Bukan. Maharani. Jamilah. Nama mak saudara aku. Inilah. Stevia Flora. Kereta dia. Boleh. Dia rinang. Entik-entik. Dia kasut. Dia kasut. Oh, lagu Fashion Pack. Epic. Mana? Tak nak. Pergi bank. Nak keluarkan duit ya. Sebab bank tu kena renew duit. Kalau tak keluar duit tu, duit tu tak akan renew. Nanti dia expired. Dia keluarkan duit. Bawah ada ini apa ni? Apa nama ni? Benda nama? Bukan ni. Samping. Air samping. Cari samping apa pun ada. Kita tengok. Tak main kanak-kanak ni. Anak aku masa kecil. Nangis-nangis masuk situ. Sekarang nak pergi sana. Tak nak. Pergi sana. Lemah lagi. Dia tak nak. Dulu masa kecil. Tu tak nak balik. Duduk situ. Duduk. Sana. Slap HL. Terus lagi ke bawah. Ada kereta api ke yang sana? Kereta api lambang Johor, London. London tak tinggal. Johor ada, London tak tinggal. Christmas Happy New Year 2023. Selamat Hari Natal Tahun Baru. Empat. Mana bank? Bank kat mana? Bawah lagi satu. Jom beli bank. Mama nak beli apa? Lahan eh? Sini. Ini tak nak. Alasan. Sakit-sakit. Ini kan ni. Mas kahwin kita beli cincin kat mana? Sini. Depan. Poni. Ada poni. Bini aku dah tengok poni lari. Professor. Wah, kena jual pen. Nak beli pen. Dan ada baju seksi Piara Kadin Ferbos. Ya, aku beli kot kat mana. Kot aku dah lusuh. Ha? Kenapa? Dia tengok Calorino ke. Okay, dia masuk ke. Ha? Ha? Dia rekod. Haa, oh. Jangan rekod lagi. Selamat tinggal. Dia masuk Calorino pula. Aku kena masuk tempat lain. Levi's. Mana Levi's? Kat mana, kat mana, kat mana. Macam Irina pula yang depan ni. Irina ni. Lari ke? Okay. Ting. Mana ni dah tak ada. Men. 299.
Kita dah sampai kat Papa Cookie Station. Ada Papa Cookie Station, Tokayaki Station, Hero Market. Wah, besar Hero Market ni. Macam biasa-biasa ke okay? Hero Market. Lama lah dia. Setahun set pakaian ni. Optik Angsana. Beli kamera tapi tak boleh beli. Lantak korang lah, lantak korang lah okay? Pakai telefon sudah sampai jadi. Korang akan buat video sampai jadi. Hidup Elite Hero. Yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Banyak frigi kalorino. Dia masuk, dia pegang, tak lepas. Dia tak lepas guys. Fever Fashion Center. Kita akan tengok Star Hour. Lambat dia. Di mana dia? Masuk vaksin lah depan ni. Tapi dia tak dapat telefon aku pula. Aku tengah rekod video. Tunggu je lah kejap. Mungkin tak lama. Sale dia banyak. Murah lah. 60%. Nak naik ke atas balik. Naik atas ni. Terus ke atas. Memakai spek macam Rina sebijik. Sebijik macam Rina. Kereta api dah berbunyi. Menandakan kereta api nak berjalan, nak bergerak. Tapi tak ada customer nampaknya kereta api. Jangan sampai aku naik kereta api. Kereta api tu akan menyesal. Nostalgia dulu selalu pergi anakku. Masa anak aku kecil. Sana road bank. Ha? Kan? Hujung. Pergi bank je. Wah, 60% guys. Oh, 60%, 50%. Masuk. Nak tengok. Oh, RM9 lagi. Bek. Aku sekarang dah gila beg Gucci eh. Yang main-main. Tapi beli kat Lazada. Eh apa? Lazada Shopee, Shopee. Sebenarnya Swiss Polo. Okey lah. Oh. Wah. Swiss Polo. Ha? Ha. Nampak kau masuk eh. Masuk eh. Mana beg? Sini. Ada lift lah. Dah ada lift ya kan. Nah, bukan jap. Pergi beg. Oh ni bata tu eh.
Dah, dah kena potong dah. Okey, kita dah habis duit. Okey. 259. Aduh. Bawa apa? Kereta, kereta. Dia potong kereta. Macam apa pula? Lambat sikit ke keluar tadi? Ha? Oh, patut. Patut 25 lah tak? Kereta kita dah selesai. Jadi kita dah hilang satu hutang. Jadi duit tinggal 200.5 sahaja dah. Walaupun hari gaji, okay? Anda telah miskin. Ha? Singkat. Jom, kita cari duit. Mana kita? Tapi okey je kalau dia potong pun. Sebab selamat lah. Kalau dia dah potong tu, tak payah fikir dah. Tak ada dah dia telefon. Hoi, bayar. Hoi, bayar. Selamat, okey. Oh, dah bayar lah. Hutang tiada, duit tiada. Apakan daya rumahku sangkut. Kalau tak kaya ke eh? Sangkut kat rumah ni. Bazir tu. Bazir, bazir. 736 masa. Lepas lah kereta kalau tak. Cari handbag-handbag. Tu biar recording. Ni lah. 500 tinggal. Tinggal pada 215. 50%. RM99. Ya, RM99. Geofuel Jingle Bell. Ini jenis apa? Geofuel. Tak ada fuel. Penuh. Polo, polo. Polo. Oh, wallet saya dah buruk eh. Playboy. Ada Playboy. Gagak lah RM69. RM69. RM49 lagi. Dia aku boleh kush. Betul-betul boleh buat. Lagi baik ya. Besar sikit. Leceh lah pakai kos tu. Ha? Ha? Tu lah. Tapi RM40 je. Bazir? Bazir. Oh, duit dah tinggal banyak tu. Dia ejek aku ke? Dia ejek aku. Tak apa. Duit akan beranak. Percayalah. Tapi dia bawa power aku ke? Cuba aku belikan kat dia. Tak bazir ke? Tapi dia tak nak Playboy. Wow. Wow. Playboy Black. DR. DR. Boss Rubber.
Cek yang mana tahu ada duit kat dalam. Nampus ni. Uish. Style. Sini dulu kak. Nah, kau. Tengah dengan brand BR. British Rome, Roma. Hilang. Shalom. Pompa punya ke? Laki ada sale ke? Oh, ada. Pergi tengok lakinya. Pergi tengok lakinya. Boleh. Jom kita tengok lakinya. Kok ada RM30. Mana tahu. Oh, Alan Delon. Alan Delon spender. Saya spender. Oh, kau nak pergi beli barang, belilah waktu ni. Wah. Itulah nasihat aku. RM20. Ada dah best. Triple. 4XL. Tak ada. Tak ada ke? Tangan aku 179 mak eh. Mana kuning style eh? Apa belaga 149 belaga. Muat barang aku. Kenapa jatuh? Wah, style lo. Ini tolong angkat. Oh, sorry pun.
tali dia tak. Smart. Oh, tengok Volkswagen. Tali Playboy smart sikit. Style 194. Jom. Boleh pakai setahun. Tengok dia spindle boxer. Macam ni apa? Tadi. Jom. Halo. Lapor. Berah, kita berah. Ada Playboy yang macam murah dekat Sogo. Sogo lagi murah ke? Pasal 100 beli kat Sogo. Kan pergi Sogo. Sekarang kita pergi Q&Q. Q&Q, Q&Q. Rosak ke? Memang kan exercise. Exercise, exercise. Boleh ke? Larat ya. Kita exercise lagi. Yang penting kita dah dapat rupiah dengan pewangi kereta D-Mac. Kereta D-Mac tu busuk. Kau dah ada pewangi tu. Kat atas tu ada lagi jual-jual. Tapi dah tak larat lah. Sebab duit dah tinggal 200 setengah. Tolonglah YouTube. Bantulah hamba Gucci ke? Gucci, Gucci. Oh ni lah. Rough Club. Ni yeah, macam itu. 230. Dekat Sogo. Dia tak letak harga. Ha? 100. Parking kat situ tak payah bayar lah. Kita dah cashless pakai Touch and Go. Let's go. Wah, naik tangga lagi. Yang sana ni tempat jogging. Tempat jogging ke? Ah, lihat dah dia. Jogging. Wow, lawa. Kereta apa ni? Toyota. Oh, Toyota. Super smart. Fortuner. Fortuner. Ni? Fortuner ke? Style tu. Toyota Fortuner. Gelap lah. Tapi gelap. Jom. Calo. Wah. Ha? Halo, ya. Wah. Jadi itulah tour kita ke Angsana sudah. Cuaca ada kat sana ni. Korang kena datang. Oh. Cuba pengalaman sendiri. Meriah masa raya Masa raya dia meriah.
Kalau tak raya pun meriah ke. Kalau raya kau memang tak ada jalan lah. Tak ada sisu kan? Tak ada. Macam mana? Jatuh. Jom tengok jalan keluar. Jai parking Ansana. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada kereta kat belakang. Senang nak reverse. Toyota Rush 1.5 liter CC. 1.5 CC. Jom. Akan ke kanan. Dulu aku orang perdana suka macam main drift gitu jalan. Padahal perdana tarik depan. Tapi perasaan keyakinan dia rasa macam perdana tarik belakang. Semua ah. Bukan hujung ke last sekali? Boleh juga dari sini. Hujung tu. Kan nak keluar tu kena pergi hujung. Oh, sini pun boleh eh. Keluar dekat kereta tadi keluar eh. Keluar. Kita keluar dekat kereta yang masuk tadi tu keluar. Pusing. Masih baik bil telefon ni dah bayar. Bulan lepas terbayar 300. Ha? Nak masuk ke? Tiga kali tekan memang 300 eh. Kenapa 3 tadi? Dia tak lepas. Tak lepas dia kata. Lepas tu. Tengoklah balance hilang 300. Masa bayar tu dah dekat pukul 12. Red One. Dia bukan masalah Red One tu. Maybank to you tu dekat pukul 12 dia pening. Saya book live. Bila live tak bayar lah. Dah habis live baru nak bayar. Tekan tak berjaya. Try kali lagi tak berjaya pula. Esok try. Lepas tu baru check balance lah. Okay, dua kali try malam tu kan. Esok tu terus bayar lah. Ah, lepas lah serata. Lepas tu tengok. Macam balance jadi sikit. Hilang beberapa ratus lah. Ingat ke Sarah beli mainan. Tu risau ke tinggal telefon kat dia. Takut dia tekan robot tu je. Robot tu 1300. Tapi tak duit dalam bank tak apa. Rupa duit yang tadi tu bukan kereta tolak. Bukan bayar single cat. Bayar dia beli robot. Tapi single cat 900 lebih. 917 bulan. Seoul Garden Secret Recipe. Apa nak makan apa semua ada dekat sini. Senang eh. Nak parking kat luar ni pun boleh. Tapi tengok nasib lah. Jarang-jarang dapat. Bak sentiasa penuh lah. Biasanya dia standby kan touch and go anda balik sebab nak bayar parking. Jadi inilah tour kami ke perjalanan ke plaza sana eh, dapat kopiah. Rasa dekat dengan Tuhan bila dapat kopiah. Baik je. Design tu tadi lagi pun kita dah terbasuh kereta 150 tadi. Ingat kita kaya lagi. Kalau sempat bawa lari duit tu tadi, sempat lah. Lambat sikit bayar dia kan. Dekat 20 ayat 25 tu.
Lupa nak buat lari. Ha? Ha, dia tolak 25 hari bulan lah. Dia sama ada tolak 9 atau 25 lah. Tak, biasa kan gaji 25. 25 baru tolak. Pelik je ke? Dia bahan awal lagi. Tapi tak apalah, tak kisah pun. Sebab dia dah ambil tu bagus lah. Tinggal di Max double cap tak bayar ni. Takkan cari duit untuk bayar di Max double cap. RM1,030. Oh, di mana akan ku cari kelembutan yang abadi. Azan. Hajrah. Kedai Citra Hajar tu has and supplement dia. Tak ada dah. Farm Fresh pula dia. Farm Fresh ada baru. Sivon Pharmacy. Bu kedamah ni tiga pintu. Tatih Alia. Kedamah tu. Ujung ni tak tahu apa sampai sudah macam ni lah. Nampak hebat. Kenapa dengan kanan? Tak, jadi lagi. Sekarang kita nak terus ke depan. So, buat lagi tu kot. Yes. Bawa kereta ada. Gimana esok? Ahmad datang. Naik flight guys. Dari Perlis? Terus ke Johor? KL sebenarnya. Oh. Dia naik takkan air Asia lah. Takkan? 9.45 malam sampai. Macam kita dulu ni tak ada benda balik daripada JB ke KL. Last flight. 12 eh? Masa tu dia delay sejam. Abang je tu kita dekat KL Raya dulu lah. Oh. Salah? Betul lah. Dah malam dah. Sebab dia bagi terus handphone tu kan. Tapi Huawei ke apa masa tu? Oh, memang terkena. Awek tu macam nak mengorak je. Layan tu. Apa yang sama? Dah, signal dia begitu ya. Bahaya. Kasar ni sebenarnya. Modular. Eh bukan modular Honda. Dia apa nama? Lupa pula dah. Dia ada ke? Dia lah nama. Modular Honda. Toyota apa ni? Duit dah habis. Di hari gaji yang pertama, akibat daripada rumah kita, duit kita terus tak ada. Kalau ada orang sewa dulu, dapat balik duit pun 600 lebih je. Tu yang aku kecewa sebenarnya. Rumah tu aku buat, ingat dapatlah sewa 1,000. Aku punya dapat 600 lebih pun orang tak bayar. Aku akan jual rumah tadi. Aku tertolak hutang. Ha, sekarang tak payah rumah, tak apa, duduk hotel. Atau aku akan beli kereta yang tu. Kereta yang ada rumah. Bila orang tanya, rumah kau mana? Tu di mana-mana. Ha. Nampak kau lah. Sekarang dah tak mahal dah tu. Dulu RM5,000 tu, mula-mula masuk Malaysia.
Sekarang 180, 200, 300. 300 dah memang sedap. Jadi aku akan parking kat depan rumah korang. Aku akan berumah depan rumah korang. Tanya mana rumah kejap aku bawa rumah aku depan rumah korang. Kelakar. Tapi takut aku nak parking merata. Parking depan rumah sendiri boleh. Parking merata ada masuk orang tengah malam. Dah habis dah. Wah, lagi. Di sangat-sangat terakhir, Tadi kat dalam tengah tidur. Dia nak rengelah dah. Video kita tua Angsana sampai keluar Angsana sampai Bandar Baru Uda balik. Jadi korang semua jangan lupa subscribe channel ni. Bantu like, share, komen, okey. Sedih. Ha, duit tinggal 200.5. Bantu lah sikit. Dapatkan gaji YouTube RM18,000 sebulan. Cukup lah. Okay guys, bye. Take care semua. Selamat malam. Saya akhiri video ini dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam. Kami sampai kat Q&Q, okay? Mini aku nak pergi beli sabun. Bye bye semua. Good night. Good night forever.